Allô, allô. Test, test. Test, test. Wih, sejuk. Mobil pas hujan. Allah. Batu. Okay, so assalamualaikum semua. Selamat malam dan selamat datang ke Arami Channel. You think you know me? Okay, so malam ni malam yang kedua terakhir. Malam kedua terakhir bulan puasa. So esok esok dah malam raya lah. Okay, so ni saya nak keluar isi minyak. So ni saya nak keluar isi minyak je sebenarnya, sebab esok saya masih bekerja. Walaupun hari terakhir puasa, saya still bekerja. So ingat pagi esok malam lah nak isi minyak. Kita just isi terus malam ni, esok tak isi minyak dah. Okay, sambil-sambil kita, saya nak tunjuk motor ni lah. Keadaan malam, so ramai yang tanya motor ni sebab saya pakai lampu LED dekat depan ni. Ramai yang tanya malam terang ke tak. Si awak boleh nilai sendirilah. Terang ke tak lampu saya. Okay, tengok sendiri. Saya motor belok ni, saya pegang dengan tangan je ni kamera ni. Helmet saya tak ada visor. Okey, dan di kesempatan malam ni, alih-alih saya dah on kamera malam ni. Alih-alih saya dah on kamera malam ni, saya nak ucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin, kepada semua viewer-viewer dan seluruh rakyat Malaysia. Selamat menyambut hari raya Aidilfitri untuk tahun 2021 ni. Walaupun kita sambut hari raya sama seperti tahun lepas, kita sambut dalam keadaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. So minta banyak-banyak bersabarlah. Okay. Oh, nak ke mana? Kita harap Raya Haji, kita harap Raya Haji Tarpe kita boleh balik lah. Sama seperti Raya Haji Tarpe pula, kita harap Raya Haji tahun ni kita dapat balik kampung lah, retah negeri, sama seperti Raya Haji tahun lepas lah. Oi, lenguh lah pula tangan ni pegang kamera ni, sebab helmet saya tak ada visor. Helmet mahal sikit lah. Kalau saya awak tengok, memang saya awak tak mampu nak beli lah helmet ni. Dekat kedai memang tak ada lah helmet yang saya pakai ni. Nak tengok tak helmet saya? Nak tengok helmet saya? Tak tahu nampak ke tak. Terima kasih. Amo.